Welcome back to Ana Live Channel. Hi guys. Hari ni sis akan buat unboxing untuk dua Beyblade di sini yang ada dekat sini guys. Okey, Beyblade ni adalah random booster. Okey, dia random booster bermakna kita takkan dapat launcher dan kita tak tahu Beyblade yang mana yang kita dapat. Okey, dia random. Mungkin kita dapat ni. Okey, kita pun tak tahu. Dan kita pun tak tahu sama ada Beyblade yang berlainan antara dua kotak ni ataupun Beyblade yang sama guys. Okey, sis beli ni dekat Toys R Us dengan harga RM42.90 satu kotak. Sebelum tu kita tengok dulu kotak dia. Okey, biasalah Takaratomy. Tapi jika you guys nampak gajah hijau ni, kan green elephant ni, bermakna ini adalah keluaran daripada Korea. Okey, dia Takaratomy juga, tapi bukan daripada Jepun lah. Dia daripada Korea guys. Dia tetap dibuat di Vietnam, okey. Tapi dia adalah untuk Korea version, bukan Japan version. Okey, tetap dibuat di Vietnam. Okey. Import by Litak Sendirian Berhad. B130 Random Booster Volume 13. Okey. Kalau you guys tengok, itu yang paling besar kan. Gambar dia yang paling besar, dia adalah merupakan Bryce Bay. Okey. Nama bay ini adalah A-Night 12 Expand Eternal. Okey, kalau si salah sebut, sorry guys. Ni Beyblade hadiah lah yang paling besar. Okey. Tapi kalau sis target untuk dapat ni dengan ni lah. Ini sis target jugalah untuk dapat Revine Ponix 12 Fusion Dash. Berbelit lidah sis analis sebut. Harap-harap betul guys ya. Tu dia. Yang ini pula you guys tengok ya. Dia sama kan macam ni. Macam A-Night yang satu ni, tapi dia warna kelabu. Dia dipanggil A-Night Friction. Okey, ni adalah A-Night Friction. Ni guys. Okey. Yang kelabu ni A-Night Friction. Okey. Kalau kita tengok yang clear ni pula. You guys kenal tak siapa ni? Ini adalah Hell Salamander 13 Blow Dash. Yang ni. Yang sis tunjuk ni adalah Hell Salamander 13 Blow Dash. Maaflah kalau sis salah. Kalau sis salah, sila betulkan dekat komen ya. Mana-mana Beyblade yang sis salah sebut ni. Okey. Kalau kita pergi tengok yang kuning-kuning kehitaman ni. Hitam-hitam kuning menarik ni. Okey, kombinasi warna yang menarik juga. Dia adalah Hazard Carbius for Magic. Merge. Magic ke merge ni? Sisa merge. Hazard Carbius for Merge Dash. Yang ni guys ya. Hazard Carbius. Okey, kita pergi kepada yang ni pula. Yang ada warna biru, silver dengan hijau ni sikit Okey, siapa ke nama dia? You guys rasa siapa? Sis rasa ini adalah Emporia Phineas 13 Meteor Survive. Belit lidah, panjang betul nama kau. Emporia Phineas 13 Meteor Survive. Okey, kita pergi kepada yang hijau-hijau delima. Tu dia. Hijau ni adalah siapa dah dia ni ya?
Drenzer Flame 10 Turn Sword. Sekali lagi disebut, maaf kalau salah. Drenzer Flame 10 Turn Sword. Berbelit lidah. Betul tak guys? Ni yang hijau ni. Okey, yang akhir sekali. Ya, untuk Beyblade ni kita ada berapa ni? 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Yalah 8. Kan? Yang terakhir, yang ke-8, yang merah-merah ni. Ni baru merah ada 5. Yang tadi hijau-hijau jade, terbalik. Ni merah-merah ada 5, okey? Ini adalah wall box. Zero Expand Atomic Dash. Berbelit sis menyebutnya, okey? Okey. Itulah nama-nama antara ke-8 Beyblade ini. You guys boleh tengok yang kat tepi ni. Okey. Kat tepi sini. Kat belakang ni. Excitednya sis nak unboxing. Jom kita tengok Beyblade apa yang kita dapat. Harap-harap dia Beyblade yang lain, berbeza satu lain. Stiker dia bukan kat sini ke guys? Tak ada stiker pun. Manual. Ni stiker dia. Ni stiker dia guys. Pam. Saya rasa macam yang tengok dekat stiker dia ni, macam yang ni guys, hijau ni. Kan? Si Drenzer Flame 10 Turn Sword. Yang ni Guys nampak tak? Betul tak? Macam dia kan? Okey. Kita dah tahu satu. Alahai. Best ke Beyblade tu? Tak minta satu lagi yang lain lah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Mesti dia buka, mesti terbalik macam ni guys. Berdebar nak tengok. Nak tengok tak nak tengok? Nak tengok tak nak tengok? Nak tengok tak nak tengok? You guys tengok dulu. Tengok dulu. Apa ni? Alamak, macam tak best je. Lain guys. Tapi tak best. Macam ni je ni. Siapa ni? Kuning ni. Hazard Cabius. Sedih. Sedih guys, sedih. Sedih lah macam ni. Nak nangis. Bukan yang tu ke?
ni pula. Apa ni nama dia? Biru. Emperor Phoneus 13 Meteor Dash and Meteor Survive. Berpelik lidah nak sebut dia. Emperor Phoneus 13 Meteor Survive. Oh, sis ingat kan dapat yang apa ni? Punya tu random. Sedih je sis tengok. Oh, sedih tak sedih tapi 4 bintang. Tahan. Design dia macam sedih je Okay. Kita akan buka sekali imbas. Nanti sis akan bagi penerangan mengenainya satu-satu di video akan datang lah ya. Dia bukan GT ya guys. So dia punya ni tak boleh buka lah. Dia Beyblade Burst. Boleh buka ke? Tak boleh lah. Saya rasa. Dia memang melekat. Ni kalau masuk tanaman litak boleh lah. Yang ni pula. Oi, yang ni ke? Yang ni. Nampak dia macam banyak tadi kan? Nyamuk pun nak masuk. 10 guys. Ini 1 bintang. Sis tak tahu nak apa lah benda ni. Macam kelakar buat dia. Yang ni betul lah yang hijau ni. Apa tak nama dia? Nama kau Renzer Flame Tenton Sword. Yalah tu. Macam sedih ya. Itulah dia kalau kita beli Beyblade random ni untuk mencapai kehappian tu kurang, okey guys. Tak apalah. Beyblade tetap Beyblade. Kan? Plastik je guys. Yalah macam ni pun macam plastik tapi dia macam ada besi-besi dia kan. Nampak macam kuat lah Beyblade yang lain pun. Yang ni macam plastik je. Tapi dia punya driver je lah buat masa ni yang mengubatkan hati. Yang lain macam sedih. Kalau tak pasang stiker memang macam bodoh sikit logo dia kan. Sis dah lah tak suka pasang stiker. Tahu tak? Hai, kau kerana kau sis kena pasang stiker lah nanti. Bonjeng sangat rupa dia. Kan? Okay guys, sis tak ada mood nak betterkan dia buat masa ni. Untuk memberi penerangan terperinci pun
sis masih bersedih hati. Okey. Daripada belakang kau. Tengok nyamuk pun dah lari dah. Tak nak kat korang dorang. Beyblade apalah yang aku dapat ni. Komen lah guys. Beyblade ni sampah ke hero? Komen di bawah. Okay. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, ring the bell, like and share. Bye.